Seorang ahli perniagaan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Shah Alam atas dua pertuduhan rasuah berjumlah RM476,000 bagi membantu melepaskan 22 warga negara China tahun lalu. Tertuduh Datuk Seri Muhammad Al-Faizal Muhammad, 45 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan Hakim Rozilah Saleh. Mengikut pertuduhan utama, tertuduh didakwa secara rasuah meminta suapan RM300,000 daripada seorang ahli perniagaan sebagai dorongan untuk membantu melepaskan 22 warga China dari tahanan polis dan jabatan imigresen. Manakala bagi pertuduhan pilihan, tertuduh didakwa secara rasuah bersetuju menerima wang tunai berjumlah RM176,000 daripada individu sama untuk tujuan yang sama. Kedua-dua kesalahan dilakukan pada 22 September tahun lepas di sebuah restoran di Jalan 2 Kampung Baru Subang, Petaling pada pukul 9.30 minit malam. Untuk itu, tertuduh didakwa mengikut Seksyen 16(A) Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2019 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24(1) Akta Sama. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya SPRM Fadli Abdul Wahab, manakala tertuduh diwakili Peguam T. Tamil Salvan dan Benedict Anand. Mahkamah kemudiannya membenarkan tertuduh diikat jamin RM100,000 serta membatalkan waran tangkap yang dikeluarkan terhadapnya atas kegagalan tertuduh menghadiri pertuduhan kes yang sepatutnya dijalankan semalam.